Sinan lah. Selamat sinan. Selamat. Selamat kan? Ayo, please boleh kita dalam. Sama ini lah. 20 bajar lagi. Baru keluar pura. Rasie pura. Apa yang bintu bintu rasie? Kan? Jam tak jual. Kamu kan jual ni, dah boleh nanti kan? Kita dah boleh. Asyik kan? Kata ni, dah boleh. I'm going to go to the hospital. Sabu jaktiya, kan?